Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah, khusus sekali para jamaah Masjid Darul Makmur yang amat saya kasihi, yang amat saya rindui. Alhamdulillah, apa kabar semuanya? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan yang baik, sihat walafiat, sejahtera, bersama dengan keluarga masing-masing senantiasa di bawah naungan kasih sayang dan rahmat Allah. Mudah-mudahan juga ibadat puasa kita yang kita laksanakan sepanjang bulan Ramadan kali ini mendapat curahan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan puasa kita Allah terima, segala dosa kita Allah ampunkan, doa-doa kita Allah kabulkan, darjat kita Allah tinggikan. Dan mudah-mudahan dengan berkat bulan Ramadan, khusus sekali hari-hari yang terakhir dalam bulan Ramadan ini, dengan berkat keagungan Lailatul Qadar yang setiap daripada kita impikan, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terus memelihara kita, menjauhkan kita daripada segala bentuk musibah, wabak, penyakit, kesengsaraan dan penderitaan, bukan hanya di dunia, malah terutama sekali apabila nanti kita kembali kepadanya pada hari pembalasan. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan sekalian, insya-Allah hari ini merupakan kuliah kita yang terakhir sebelum kita berehat sempena Aidilfitri nanti dan terpulang pada pihak masjid lah untuk mengumumkan bila nanti lagi kuliah kita akan dimulakan semula insya-Allah ya. Jadi ini kuliah penutup kita untuk musim ini. Musim sampai Ramadan penghujung Ramadan tahun 1441 Hijriah insya-Allah ya. Jadi untuk tidak buang masa, ayo sama-sama kita perhatikan ayat yang akan kita sambung pada hari ini. Ya, minggu lepas kita telah membaca daripada surah Al-Anbiya sampai ke ayat 75. Tuan-tuan ya, kemarin sampai ayat 75, kemarin kita baca kisahnya tentang Nabi Ibrahim, kisahnya tentang Nabi Lut ya, dan akhir kita tutup di penghujung kisah Nabi Lut dalam surah Al-Anbiya ini, itulah dalam ayat yang ke-75. Alhamdulillah. Jadi hari ini insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita nak mula baca dengan ayat berikutnya. Jadi hari ini kita punya kurikulum kita ataupun lesson plan kita, kita nak sambung sedikit kisah tentang Nabi Nuh. Dalam ayat ini ada cuma 2 ayat aja sebut tentang Nabi Nuh, dan kemudian disambung sedikit dengan kisah Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman. Jadi ini 3 saja untuk hari ini insya-Allah. Kemudian kita rumuskan dan kita tangguhkan kelas dan kuliah kita sampailah lepas Aidilfitri nanti insya-Allah ya. Jadi saya minta, mari saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayo sama-sama kita semak surah Al-Anbiya sekali lagi, surah Al-Anbiya dalam juz yang ke-17. Hari ini kita nak mula dengan ayat 76 yang bermula dengan kalimah wa Nuhan. Wa Nuhan. Ada insya-Allah? Pelan-pelan cari juz 17 surah Al-Anbiya ayat 76 insya-Allah. Jadi sementara waktu yang kita menunggu, mereka masih lagi mencari ayatnya, masih nak dapatkan mushaf baru nak dibuka, nak cari muka suratnya, saya ambil kesempatan seperti biasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mari saya nak mengajak tuan-tuan puan-puan untuk menghulurkan sedikit keihsanan, kemurahan kita, sebahagian daripada lebihan harta yang Allah kurniakan kepada kita untuk menyokong masjid-masjid kita yang masih lagi menanggung kos pentadbirannya, kos pengurusannya, ya, gaji-gaji pegawainya. Insya-Allah khusus sekali untuk penganjur kuliah tafsir kita inilah, iaitu Masjid Darul Makmur insya-Allah ya. Seberapa yang mampu, seberapa yang dapat, insya-Allah menjadi bekalan yang berguna kepada kita. Di dunia Allah berikan kebahagiaan, di dunia dengan sebab sedekah kita Allah pelihara daripada keburukan, di dunia Allah lindungi harta kita daripada kehilangan ya. Di akhirat pula Allah tumbuhkan ya, berlipat kali ganda hasil insya-Allah keuntungan
saham kita di akhirat nanti akan dapat kita raih dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tuan-tuan, puan-puan dah siap dapat insya-Allah ayat 76 surah Al-Anbiya ya. Insya-Allah kita baca bersama. Firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlahu minal karbil 'adzim. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ. Sadaqallahul azim. Surah Al-Anbiya daripada ayat 76 sehingga ayat 82. Ayo kita perhatikan bersama, insya-Allah mudah-mudahan ada manfaat dan kebaikan untuk kita ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa Nuhan." Dan demikianlah juga dengan Nuh. Perhatikan kata Allah Subhanahu wa taala, dan ingatlah idnada ketika Nuh itu menyeru min qablu daripada sebelum itu ya, maknanya sebelum kisah Nabi Lut ya, walaupun kita baca dalam susunan ayat surah Al-Anbiya ini Nabi Lut cerita dulu, tapi dari segi zamannya tentulah Nabi Nuh terlebih dahulu ya. Jadi sebab itu kata Allah, dan perhatikanlah, ingatlah betapa Nuh itu terlebih dahulu telah menyeru ataupun telah berseru. Nada sini maknanya dari segi bahasa boleh makna seru, panggil ya. Tetapi dalam ayat ini khusus maknanya Nabi Nuh itu telah berdoa, telah bermohon, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah menyambung dengan mengatakan fastajabna lahu. Lalu kami tunaikan dan kami kabulkan doa permohonan Nabi Nuh tadi. Apa yang Nabi Nuh minta? Nabi Nuh minta terutama sekali untuk bantuan Allah Subhanahu wa taala dicurahkan kepada beliau ataupun kepada Nabi Nuh ini ketika Nabi Nuh itu berdakwah untuk satu tempoh yang terlalu lama. Sebab dalam nas-nas yang ada menyebut Nabi Nuh itu hidup bersama kaumnya lebih daripada 900 tahun, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sedangkan sepanjang tempoh itu kaumnya masih berdegil, masih pilih untuk kufur, tidak mahu menyembah Allah Subhanahu wa taala, menyembah sembahan yang bukan-bukan. Lalu Nabi Nuh minta bantuan daripada Allah, minta supaya diberikan perlindungan. Malah dalam ayat di tempat lain dalam Al-Quran ada menyebut di antara doa Nabi Nuh ialah Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafiri lil kafirina dayyara. Ya Tuhanku, Engkau jangan biarkan di atas muka bumi ini masih ada lagi tempat tinggal yang akan didiami oleh orang-orang yang kufur, ya Allah. Begitu sekali. Ya, kita dapat bayangkan apa ni, mungkin kita kata sekelumit kekecewaan Nabi Nuh, ya, ataupun kita kata secubit kemarahan yang ada dalam diri Nabi Nuh. Bayangkan, dia bukan seorang yang kaumnya tidak kenal, dikenali orang yang jujur, yang baik, yang bila bercakap tidak berbohong, tapi dalam tempoh yang tidak sedikit, 900 tahun berdakwah, itu pun masih tidak mahu dipatuhi, tidak mahu didengar, kita kata
diremehkan kata-kata Nabi Nuh. Sampai satu peringkat Nabi Nuh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Tuhanku, kau jangan biarkan ada lagi tempat yang boleh didiami oleh orang-orang kafir ini di atas muka bumimu, ya Allah. Subhanallah. Ya. Sebab itu di antara ayat-ayat yang pernah dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang buat Nabi menangis ialah ayat inilah, ayat doanya Nabi Nuh. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkenangkan umat baginda sendiri. Kita inilah Nabi takut, Nabi risau, Nabi bimbang, Nabi tidak mahu kalau boleh ada umatnya ini yang akan ditimpakan azab oleh Allah di dunia lagi sebelum di akhirat, seperti mana azab yang pernah Allah turunkan kepada kaum Nabi Nuh. Kerana Nabi Nuh minta seperti itu. Subhanallah. Ya, tapi alhamdulillah kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi kita, junjungan kita, sanjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mendoakan azab Allah untuk kita. Tidak pernah. Degil-degilnya kita mungkin, ya, lupa-lupanya kita mungkin, lalainya kita sejak daripada zaman hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperlakukan pelbagai rupa penganiayaan oleh mereka yang melawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetap mendoakan keimanan. Kalau mereka tak beriman pun untuk anak cucu mereka kemudiannya. Begitu halusnya, begitu murninya hati Rasul sallallahu alaihi wasallam terhadap kita semua ini umatnya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Baik. Fastajabna lahu, kemudian kami tunaikan permintaan Nuh itu. Fanajjainahu wa ahlahu minal karbil azim. Lalu kami selamatkan Nuh dan juga keluarganya daripada azab yang besar tadi ataupun musibah bala yang berat itu. Dan kita tahulah kisahnya Nabi Nuh dalam surah Al-Anbiya, tak cerita detailnya, ya, perinciannya tak ada. Itu kita dah baca kemarin dalam ayat-ayat surah yang lain. Tetapi kita tahu bagaimana diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya Nabi Nuh buat satu bahtera besar. Sampai masanya disuruh naik bahtera itu, dibuat atas bukit, atas gunung, tuan-tuan. Patutnya buat tempat tanah rendah, dekat-dekat dengan sungai ataupun dengan laut. Ini buat atas bukit. Dah diketawakan orang, dituduh Nuh itu dah tak siuman lagi, ya. Tapi dibuat bahtera siap. Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan Nuh alaihi salam dan juga keluarganya, orang-orang yang beriman dengan apalah makhluk-makhluk haiwan yang ada, disuruh naik atas bahtera tadi. Lalu Allah turunkan hujan puting beliung yang begitu keras sekali, sampailah dinaiki air. Tanah yang rata tempat tinggal manusia habis ditenggelami banjir besar. Yang Allah selamatkan yang naik atas bahtera tadi, yang beriman kepada Allah dan ikut ajaran Nuh alaihi salam. Mana yang tak nak ikut, tenggelamlah mereka. Di sini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan diselamatkan Nuh itu dan juga keluarganya daripada azab yang besar, daripada malapetaka yang besar itu, ya. Pada kisah ayat-ayat sebelum ni yang kita baca, kita dapat gambaran daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala bila Nabi Nuh itu nak naik gunung, nak naik atas perahu ataupun bahteranya dah naik, ya. Pada ketika itu bila hujan dah turun, nampak anaknya tadi, seorang daripada anaknya dengan tergesa-gesa dengan kelang kabut cari tempat tinggi untuk naik. Nabi Nuh panggil, mari wahai anakku, naik atas bahtera ini, kamu akan selamat. Si anak merupakan seorang yang tidak beriman walaupun kepada bapaknya sendiri. Itu bapaknya sendiri, Nabi. Tapi anaknya tadi tidak beriman. Bila diajak bapaknya untuk naik di atas bahtera, dia tidak mahu. Dia kata, tak apalah pak, saya boleh cari tempat tinggi, selamat saya. Tetapi akhirnya anaknya itu juga ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sementara itu Nabi Nuh doa pada Allah, minta, ya Allah kau selamatkanlah anak aku. Itu adalah keluarga aku juga, kata Nabi Nuh alaihi salam. Allah kata tidak, dia tidak daripada sebahagian keluargamu, kerana apa yang dilakukan itu bukan pekerjaan yang baik, kata Allah Ta'ala. Sebab dia pilih untuk kufur, dia pilih untuk tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia pilih untuk melawan dan mengingkari kata-kata bapaknya sendiri, ya. Maka dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala seorang anak lelaki Nabi Nuh tadi. Kita sambung lagi sedikit sebelum kita tutup kisah Nabi Nuh, kita sambung dengan cerita Nabi Daud dan Nabi Sulaiman, ya. Ayat 77 kita lihat, wa nasarnahu minal qaumil ladzina kadzdzabu biayatina, dan kami berikan pertolongan, kejayaan, kemenangan kepada Nuh itu daripada apa? Kami selamatkan dia daripada kaum yang telah mendustakan ayat-ayat kami.
ya, kaumnya yang tak nak beriman, mendustakan ayat-ayat kami. Maknanya apa? Bila disampaikan kepada mereka wahyu daripada Allah, peringatan daripada Allah, mereka kata ni semua bohong, ini semua satu penipuan. Mereka tak percaya Nabi Nuh itu sebenarnya seorang yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innahum kanu qauma sau'in. Sesungguhnya mereka itu satu kaum yang telah banyak melakukan kejahatan. Fa aghraqnahum ajma'in. Lalu kami tenggelamkan mereka semua sekali. Allah. Jadi kalau kita lihat ni kisah Nabi Nuh dengan kaumnya, diturunkan bala oleh Allah Subhanahu wa taala. Tenggelam, hanyut, lemas dalam banjir yang besar. Sebelum kisah Nabi Nuh, kemarin kita baca kisah Nabi apa? Nabi Lut alaihi salam kan? Begitu juga ditenggelam ataupun dihancurkan oleh Allah dengan malapetaka yang besar, bala diturunkan oleh Allah kerana kejahatan mereka. Dan kita tahu, kita dah bincangkan kejahatan yang bagaimanakah khususnya yang dilakukan oleh kaum Nabi Lut. Tuan-tuan sekalian, ya, sebelum kita pindah masuk ayat yang ke-78, kisah Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman, lihat ya, hari ini kita cerita tentang kisah Nabi Nuh. Sedikit tak banyak. Minggu lepas kita cerita tentang kisah Nabi apa tadi? Nabi Lut. Ya. Juga tak banyak cerita dalam ayat-ayat surah Al-Anbiya ini. Sebab sebelum tu kita dah pernah baca dalam surah-surah yang terdahulu. Sebelum kisah Nabi Lut kemarin, kita baca kisah siapa tuan-tuan? Ingat tak? Kisah Nabi Ibrahim kan? Masih ingat lagi kisah Nabi Ibrahim yang dijatuhkan hukuman, dibakar hidup-hidup, tapi Allah perintahkan api itu, engkau jadilah kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kau jadilah dingin dan selamat sejahtera kepada Ibrahim. Ingat tak kisah itu? Allah Subhanahu wa taala kemarin menceritakan bahawa Nabi Ibrahim ini dikurniakan anugerah oleh Allah dapat anak. Disebut dalam ayat-ayat surah Al-Anbiya ini, anaknya iaitu Ishak, daripada Ishak dapat pula cucu Nabi Ibrahim namanya Yaqub, nafilatan, yang merupakan tambahan kemuliaan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, ya. Ada Nabi Ibrahim, anaknya Nabi Ismail, Nabi Ishak, anaknya Nabi Ishak ialah Nabi Yaqub. Kemudian di sini cerita tentang Nabi Lut kemudiannya, dan pada hari ini kisah Nabi Nuh. Tuan-tuan, tiga kisah ini ada persamaan ataupun kita kata ada satu common factor dia antara kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Lut dan kisah Nabi Nuh. Apa dia tuan-tuan? Apa dia punya common factor dia? Apa ciri yang sama antara tiga tokoh Nabi ini? Nabi Ibrahim tak adalah cerita pasal kaumnya diazab oleh Allah, diturunkan bala. Seperti mana Nabi Nuh langsung hancur kaumnya, Nabi Lut habis hancur kaumnya. Kalau Nabi Ibrahim, Fir'aun dengan tenteranya, ya, ada peristiwa-peristiwa tertentu, ada sebilangan Bani Israel, ya, kaumnya Nabi Ibrahim itu, tidak ya, Nabi Ibrahim tidak ada cerita tentang kaumnya diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan masalah azab ataupun malapetaka yang Allah turunkan kepada kaum, bukan itu. Ada ciri lain yang menjadi persamaan antara tiga tokoh ini. Tuan-tuan lihat ya. Nabi Ibrahim, Nabi, dipilih oleh Allah, dikurniakan kemuliaan oleh Allah kan? Siapa bapaknya? Azar, yang kita dah ceritakan kemarin, yang merupakan seorang yang menyembah berhala. Sampai berlaku dialog antara Ibrahim dengan ayahandanya, sampai ayahandanya halau dia keluar, tak nak tengok Ibrahim lagi. Ya, halau, keluar daripada keluarganya, keluar daripada rumahnya, malah keluar daripada kehidupan bapaknya. Daripada ayah yang tidak tunduk kepada Allah, yang mensyirikkan Allah, lahir anaknya seorang nabi, tuan-tuan. Ya, seorang nabi. Kisah Nabi Lut pula, subhanallah, ya. Nabi Lut ni pula seorang nabi, anak saudara kepada Nabi Ibrahim, kita kata kemarin, ya. Ada keluarganya, berumah tangga. Tetapi di kalangan keluarganya juga ada seorang yang tak beriman. Ada seorang yang melanggar perintah. Malah sampai dirakamkan kejahatan kepada Allah itu, Allah rakamkan dalam Al-Quran, dalam surah At-Tahrim. Siapa dia tuan-tuan? Itu isterinya Nabi Lut. Isteri Nabi Lut. Kita pernah baca dulu, saya tak ingat surah apa ya. Dalam kisah Nabi Lut, pernah satu ketika, ni kaum dia ni kan orang lelaki suka pada orang lelaki. Pantang nampak orang lelaki rupawan.
Memang disasarkanlah mereka, jadi targetlah mereka kan. Satu masa Nabi Lut itu didatangi oleh dua malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala datang ke rumah Nabi Lut dalam rupa dua lelaki muda, dua orang pemuda. Ialah malaikat bila dirupakan Allah Subhanahu Wa Taala dalam rupa seorang manusia, rupawan, cantik, handsome, ya, memang handsome. Jadi bila berada dalam rumah Nabi Lut cukup bimbang kalau sampai kaumnya dapat tahu ada dua orang pemuda yang cantik, yang rupawan ini ada dalam rumahnya. Sebab Nabi Lut tahu, ini kalau orang kampung tahu ni, mesti diorang akan kejar, akan tarik kedua pemuda ni untuk mereka puaskan nafsu mereka. Sebab itu nafsu kebinatangan yang ada pada diri mereka. Ya. Tetapi walaupun asalnya tidak diketahui oleh sesiapa, nak jadi cerita, isteri Nabi Lut ni seorang isteri yang melawan, tuan-tuan. Isteri yang tak baik pada suami. Walaupun itu suami dia tu Nabi. Jadi apa yang dibuat isterinya, dia tengok, wah ini ada tamu ni, pemuda ni, cantik rupawan ni. Isterinya pergi buka cerita dengan orang kampung, pada kaumnya, mengatakan ada dua orang pemuda sekarang berada dalam rumah bersama dengan Lut. Dah satu kampung datang, tuan-tuan. Begitu sekali ya. Sampaikan Nabi Lut menegaskan pada mereka, kamu jangan buat aku malu, ni tetamu aku. Begitu sekali ya. Sampaikan akhirnya ya, kita tahu bahawa di antara yang dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila diturunkan balak dan malapetaka seluruh kaumnya, termasuklah isterinya juga dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu terakam dalam surah At-Tahrim. Ya, kata Allah Subhanahu Wa Taala, daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata lut. Ya. Allah berikan perumpamaan contoh mengenai orang-orang yang kufur. Itulah ada dua orang wanita, seorang istrinya Nabi Nuh dan seorang istrinya Nabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Ini dua orang wanita yang hidup menjadi isteri kepada dua orang yang soleh, iaitu dua orang Nabi, Nabi Nuh dengan Nabi Lut. Fakhanatahuma. Tapi ini dua orang wanita ini telah mengkhianati suami-suami mereka. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, falam yughniya anhuma minallahi syai'a. Dengan sebab kejahatan dua orang isteri ini, pengkhianatan mereka terhadap suami-suami mereka, walaupun suami mereka Nabi, tapi kedua orang suami tidak mampu menyelamatkan mereka sedikit pun daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin. Dan dikatakan kepada dua wanita ini, isteri Nabi Nuh dan juga isteri Nabi Lut, masuklah kamu ke dalam neraka bersama-sama orang lain yang masuk neraka. Allah la ilaha illallah, la haula wa la quwata illa billah. Jadi kita lihat Nabi Ibrahim dalam kalangan keluarganya ada bapaknya menyembah berhala. Dalam kalangan keluarga Nabi Lut, kita katakan tadi, isterinya itu isteri yang tidak mahu beriman, malah khianat kepada suaminya sendiri. Dengan buka cerita tentang kedatangan tetamu dua orang itu, padahal itu adalah malaikat. Dibuka cerita, diberitahu kepada seluruh penduduk kampung yang ada. Dan ketiga, isteri Nabi Nuh. Itu kisah Nabi Nuh kita baca hari ini. Kisah Nabi Nuh dalam ayat itu menyebut isterinya pun sama. Isterinya tidak mahu beriman. Isterinya malah termasuk di antara orang-orang kampung dalam kalangan kaumnya yang menuduh suaminya dah tak siuman lagi. Isteri Nabi Nuh, tuan-tuan. Termasuklah anak dia pula yang kita katakan tadi. Ya, bila dipanggil Nabi Nuh, bila mula banjir itu, mari naik, ikut bapa, mari naik atas bahtera. Anaknya tidak mahu sampai ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi kita lihat Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Nuh, itu tidak semua daripada kalangan ahli keluarganya itu yang ikut mahu beriman, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Nabi Ibrahim itu bapaknya. Nabi Lut itu isterinya. Nabi Nuh itu isteri dan anaknya. Allahu Akbar. Jadi kalau kita lihat ya, subhanallah, menjadi keluarga, menjadi ayah, menjadi keturunan, menjadi isteri kepada seorang yang baik itu tidak menjamin bahawa akan jadi baik secara otomatik. Tidak. Tak mesti kalau bapa kepada Nabi ataupun pakcik kepada Nabi ataupun malah isteri kepada seorang Nabi ataupun anak kepada seorang Nabi itu tak mesti baik. Sebab itu pilihan masing-masing. Tidak ada garanti daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu sebaliknya, tidak ada garanti. Ya,
bahawa kalau bapa itu seorang yang jauh daripada Tuhan, anaknya pasti akan ikut jadi jauh daripada Tuhan. Tidak, Nabi Ibrahim menjadi seorang nabi saleh, seorang yang tunduk kepada Allah kan. Jadi pengajaran bagi kita apa tuan-tuan dan puan sekalian? Lihat dalam kehidupan, kita ini diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berfikir dan buat keputusan. Kita ini diberikan hati dengan perasaan untuk buat pilihan, yang mana akhirnya kita akan dipertanggungjawabkan di atas keputusan, pemikiran dan juga pilihan kita sendiri. Kalau kita pilih untuk menjadi baik, baiklah kita. Dan akan disediakan tempat yang mulia oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa pun mungkin ayah kita, siapa pun mungkin mak kita, siapa pun mungkin adik-beradik kita, siapa pun mungkin anak-anak kita, siapa pun mungkin isteri ataupun suami kita. Tapi kalau sebaliknya, kita pilih untuk ingkar pada Allah, untuk jauh daripada Allah, untuk hidup kita diisi dengan perkara yang mendatangkan kemurkaan dan kebencian Allah, maka kita yang layak mendapat kemurkaan itu. Kitalah yang layak akan disediakan azab oleh Allah Subhanahu wa taala bila datang hari kita kata perhitungan nanti. Siapa pun bapa kita, siapa pun mak kita, siapa pun pasangan hidup kita, siapa pun anak-anak kita. Dan kita ini sebagai orang yang beriman, kita memerhatikan amalan kita, kita perhatikan pilihan hidup kita perhatikan ketaatan kita. Dan jangan melihat orang lain diukur dalam pandangan kita itu dengan siapa keluarga dia. Jangan tuan-tuan, ini satu perbuatan yang kita kata melanggar adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita katakan demikian? Katalah ya, bila kita melihat seorang itu, orang yang soleh, orang masjid katalah, jawatan kuasa masjid mungkin. Jangan sesekali jadi percakapan lidah kita menyebabkan kekotoran dalam hati kita bila kita sebut, kita timbulkan, alah Pak Haji itu sibuk duduk kat masjid, sibuk jadi jawatan kuasa masjid, sibuk tolong-tolong masjid. Tengok anak dia tu keluar masuk lagi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa kena mengena tuan-tuan? Saya katakan itu sebagai satu perbuatan yang tidak beradab dengan Allah. Kenapa? Sebab siapa pun keluarga dia, pilihan apa pun anak dia mungkin buat, bapa dia pernah buat, isterinya buat, sebagai contoh. Itu bila hati mereka belum dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, tak ada siapa boleh tolong. Hati mereka itu dalam genggaman kuasa Allah. Kalau Allah belum pilih untuk membuka pintu hati isteri Pak Haji itu, Allah belum buka pintu hati anak-anak Pak Haji itu, tapi itu kita jadikan sebagai percakapan menuduh, alah Pak Haji itu action aja, ngada-ngada nak jadi orang baik konon, alah pemimpin ini, alah ustaz tu, ya kan? Alah jiran kita ni pergi umrah, pergi haji hampir tiap-tiap tahun pun isterinya kau tengok tu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yang kita salahkan siapa sebenarnya tuan-tuan? Tanpa kita sedari kita menuduh Allah. Sebab Allah yang belum buka lagi pintu hatinya, kita salahkan pula, kita busukkan pula, kita perkatakan pula, kita mengata pula Pak Haji itu tadi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya, jadi pengajaran kepada kita. Ya, ambil kisah daripada ayat-ayat yang kita baca ini, kisah Nabi Ibrahim. Ada di antara kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada di antara kita yang tega, yang sanggup mengatakan, apalah Ibrahim tu Nabi konon, tapi bapa sendiri pun tak berjaya diimankan, bapa sendiri pun tak berjaya dimasukkan dalam agama menyembah Allah sebab berhala. Apalah Nabi Lut ni, ya, jadi Nabi aja orang pada kebaikan, isterinya sendiri macam gitu. Ada kita nak cakap seperti itu sebagai orang beriman? Kita tak akan berani, kita tak akan sanggup memperkatakan seperti itu. Sebab kita tahu, iman tak beriman itu akhirnya dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala kerana dipilih orang itu sendiri. Tidak ada kena-mengena dengan suaminya seorang nabi ke, suaminya ustaz ke, bapaknya kiai ke, ya, isterinya ustazah ke, abang dia itu pak lebay ke, tak ada kena-mengena tuan-tuan. Memang setiap orang daripada kita menginginkan berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Itu yang kita inginkan. Kita hendak kita mampu memimpin, membimbing, menasihatkan setiap ahli keluarga kita jadi orang baik. Itu kita impikan. Itu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita usahakan. Tapi akhirnya dia jadi baik ke tak baik,
isteri kita ke, anak kita ke, orang tua kita ke, adik-beradik ke, itu antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadilah kita masyarakat yang lidah kita ni bersih dan murni, tuan-tuan dan puan sekalian. Kita hidup dalam zaman pada hari ini kadang-kadang orang buat salah sedikit ataupun orang melakukan tak salah pun, cuma kita tak berkenan di hati kita. Dah kita mengata isteri dia, kita mengata pasal adik-beradik dia, kita mengata pasal anak dia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada kita nak mengata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alah apalah Rasulullah ni ada mukjizat Quran, dipilih jadi ketua kepada sekalian Nabi dan Rasul utusan. Tapi kita tengok pakciknya sendiri itu sampai Allah laknat dalam Quran. Ada kita nak kata macam gitu? La haula wala quwata illa billah, astaghfirullah. Saya sebut ini sebagai contoh, tuan-tuan. Kita baca dalam ayat Al-Quran surah khusus namanya surah Lahab ataupun surah Masad. Apa firman Allah? Tabbat yada abi lahabin wa tab. Celakalah yang namanya Abu Lahab itu. Celaka benar-benar, kata Allah. Dia dengan isterinya sekali. Kita bacakan ayat itu. Kita baca. Kita tahu tak nama Abu Lahab tu? Kita tahu namanya. Antara musuh Islam yang paling besar, yang paling banyak menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tega kita nak cakap, oh ini Abu Lahab ni pakcik Nabi. Walaupun faktanya, hakikatnya dalam sejarah itu pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adik-beradik kepada ayahanda Nabi. Anak kepada Abdul Muttalib. Tapi kita tak kaitkan kejahatan Abu Lahab itu kejahatan dia sendiri, itu pilihan dia sendiri. Sampai layak dicelakakan oleh Allah, dilaknat oleh Allah, sampai disebut satu surah khusus mengenai itu hak Allah. Tapi kita tak akan kaitkan sebagai pakcik Nabi lah begitu. Tidak, sebab kita beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Rasul, tapi Nabi bukan berpegang ataupun Nabi tidak memegang kuasa beri hidayah kepada orang lain. Tidak. Jadi kita jaga antara kita dengan Allah. Mudah-mudahan jangan sampai Allah pandang kita hina sebab mata kita suka pandang hina pada orang. Jangan sampai Allah ini senantiasa menurunkan kemurkaannya pada kita sebab lidah kita ini suka menyebut kejahatan, kekurangan keluarga orang lain, sedangkan itu hanya mendatangkan kemurkaan dan kebencian Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, baik. Mudah-mudahan di hujung Ramadan seperti ini, inilah tempoh-tempoh kita banyak buat muraqabah dan muhasabah kan. Selalu kita diingatkan oleh guru-guru agama kita, ya, ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah kita, ni tempoh-tempoh hujung Ramadan kena banyak mencermin diri, melihat di mana kekurangan kita selama ini, dosa-dosa apa yang masih belum diampunkan lagi. Di antaranya lihat macam mana lidah kita ni menyebut tentang orang, macam mana mata kita ni memandang orang lain. Jangan sibuk, tuan-tuan, pada orang lain, sibuk pada diri kita sendiri. Berbahagia orang, berbahagia seorang insan yang lidahnya itu tak sempat nak mengata orang, tak sempat nak mengata kekurangan keluarga orang, sebab hatinya terlalu sibuk mencerminkan dan merenung kekurangan diri sendiri. Subhanallah. Ya, mudah-mudahan Allah terus berikan pimpinannya dan hidayahnya kepada kita semua. Baik, kita sambung sekarang. Nah, kalau sebelum ini kisah Nabi Ibrahim, kisah yang dalam keluarganya sendiri ada orang yang tidak beriman kepada Allah, iaitu bapaknya. Dalam sebahagian pendapat ahli tafsir kata itu pakciknya bukan bapaknya. Okeylah, tapi sebahagian berkeluarganya. Kita dah melihat Nabi Nuh begitu, Nabi Lut pun begitu. Sebahagian keluarganya ada yang tak beriman kepada Allah. Sampai Allah rakam isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut itu dalam surah At-Tahrim, dijelaskan bahawa mereka itu merupakan wanita-wanita yang jadi contoh kepada orang-orang yang kafir. Ya, sampai dikatakan waqila dukhulan nar ma'ad dakhilin. Wahai kamu berdua, isteri Nuh dengan isteri Lut, kamu masuklah ke dalam neraka dengan orang-orang lain yang masuk neraka. Ya. Tapi dalam kisah berikutnya ni pula, subhanallah, kisah seorang nabi yang Allah berikan kemuliaan, anaknya pun nabi. Jadi bapa nabi, anak nabi. Alhamdulillah kita nak jadi macam begini, bukan mak kita nak jadi nabi, tidak. Tapi kita nak alhamdulillah kita jadi baik, anak kita pun jadi baik. Kita nak kita ni sebagai anak baik, bapak kita pun baik. Itu yang kita paling kita impikan, ya. Mudah-mudahan insya-Allah kisah Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman. Firman Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat keberapa sekarang ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Sekarang ini kita berada dalam ayat 78 ya, insya-Allah. Firman Allah ayat 78 surah Al-Anbiya. Wa Dawud wa Sulaimana. Dan Daud dan juga Sulaiman
idh yahkumani fil harthi, ketika mereka itu memutuskan, kita kata keputusan penghakiman dalam isu ataupun dalam kes yang berkait tentang tanam-tanaman, ladang tanam-tanaman. Idh yahkumani, ketika Nabi Daud dan anaknya Nabi Sulaiman, ini bapa dengan anak ya, yahkumani, mereka menjatuhkan hukuman. Fil harthi, dalam kes tanam-tanaman ataupun ladang. Idh nafashat fihi ghanamul qaumi, ketika ada kambing yang dimiliki oleh satu kaum, kambing-kambing ini telah merosakkan kebun ataupun ladang tanaman milik orang lain. Wa kunna li hukmihim syahidin, dan kami perhatikan, kata Allah, keputusan penghakiman yang diberikan oleh si bapa dengan si anak tu tadi, ya, iaitu Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Daud jatuhkan hukuman, Nabi Sulaiman jatuhkan hukuman yang agak berbeza daripada hukuman si bapa. InsyaAllah kita akan cerita. Tapi dikatakan di sini dalam ayat sambungannya, ayat 79, fafahamnaha Sulaiman, tapi kami beri faham dalam kes ini, fahaman yang sebenar-benarnya kepada Sulaiman. Sulaiman tu si anak. Ya. Kisahnya tuan-tuan dan puan sekalian ialah bagaimana, ini juga dalam antara kuliah kita yang awal-awal dulu. Kisah Nabi Daud dengan Sulaiman ini dalam kes kambing-kambing milik seorang penternak telah merosakkan dan menghancurkan tanam-tanaman milik seorang peladang. Dah pernah kita ceritakan dulu, tapi saya ceritakan lagi. Ya. Berlaku seorang penternak itu kerana dia cuai jaga kambing-kambing ternakannya, masuk kat ladang orang, habis musnah. Tah ladang apa, ada kata korma lah apa. Wallahualam. Ini detailnya, perinciannya tak ada hadis daripada Nabi SAW. Satu ladang habis hancur, dimakan kambing, dirosakkan kambing. Jadi pemilik ladang itu mengadu kepada Nabi Daud, dan Nabi Daud merupakan seorang raja pembesar, ya, yang memerintah satu kawasan yang besar negeri pada waktu itu. Mengadu kepada raja, tuanku Daud, baginda Daud, tuanku, tanaman saya habis rosak, saya nak tuntut ganti rugi. Ini member ni seorang tak jaga kambing dia dengan betul, habis tanaman saya semua. Jadi Nabi Daud buat keputusan, dengar kehakiman, dengar pihak ini, pihak itu, gini-gini, dapati memang bersalah si peternak kambing tadi, jatuhkan hukuman. Apa hukumannya? Semua kambing-kambing milik penternak tadi diberikan dan diserahkan kepada peladang yang tanamannya rosak itu sebagai bayaran ganti rugi. Itu keputusan Nabi Daud. Kambing-kambing kamu semua kasih pada dia. Ini sebagai ganti rugi pasal dah rosak tanaman dia semua. Adil? Adil tak tuan-tuan? Sebab lalai, cuai, tak nak jaga, tak nak ikat betul-betul, tak nak letak kandang betul-betul, tak nak jaga upah gembala betul-betul, dibiarkan merayau sampai masuk kebun orang. Ya. Adil kan? Kemudian dua orang ini keluar habis. Dah dapat keputusan daripada tuanku Raja Daud. Keluar jalan sikit bertemu dengan anak raja, iaitu Nabi Sulaiman alaihissalam. Bertemu dengan Nabi Sulaiman tanya, macam mana ayah anda aku buat keputusan? Mereka mengatakan, saya punya kambing dah kena kasih pada dia, dia dah punya semua, pasal dia punya kebun dah rosak, saya kena kasih ganti rugi lah. Nabi Sulaiman kata, kalau aku buat keputusan lain, kata Nabi Sulaiman. Kalau keputusan aku lain tak macam ni. Mari, ikut aku balik jumpa dengan bapa dia. Jumpa dengan bapaknya, wahai ayah anda, anak anda nak memberikan pandangan dalam keputusan ini. Nabi Sulaiman kasih pandangan yang lain. Nabi Sulaiman kasih keputusan apa tuan-tuan? Katanya begini, lebih baik ayah anda, ini kambing-kambing milik si penternak, kita kasih kepada peladang, tapi bukan terus ambil selama-lamanya dia punya. Ya, kita kasih sementara waktu, dia yang jaga dan dia dapat manfaatnya. Kalau kambing ni keluarkan susu ke, kalau kambing biri-birikan bulunya dipotong boleh jadikan kita kata pakaian, ya, wool. Ya, itu biar peladang tadi ambil hasilnya. Untuk satu tempoh, di mana ada satu tempoh ini kita arahkan kepada penternak yang tadi kita dapati bersalah. Penternak ini mesti kerjakan kebun peladang yang dah rosak itu. Uruskan balik, betulkan balik, pokoknya biar hidup balik, biar keluarkan hasil. Sampai kebunnya dah baik pulih, nanti kambing-kambing dipulangkan pada dia. Nampak tuan-tuan bezanya? Kalau si bapa, Nabi Daud putuskan, sudah kambing semua kasih. Jadi tukang kebun, ada kebun yang dah rosak, dia boleh perbaiki, makan masa, memang makan masa, kambing pun dia punya,
yang penternak tadi, penternak kambing habis hilang kambing-kambingnya, dah kasih pada orang. Tapi Nabi Sulaiman punya keputusan ialah sementara waktu. Ya, kita kena arahkan si penternak ini berkewajipan untuk betulkan kebun si peladang sampai kebunnya betul. Sementara itu kambing-kambing dia peladang itu manfaatkan, jaga dengan baik, hasilnya dia dapat. Jadi denda. Dia penatkan uruskan kebun, dia sementara waktu tak dapat hasil daripada kambingnya, hasil kambing tu diberikan kepada peladang tadi sebagai ganti rugi, tapi akhirnya dia masih tetap memiliki kambing-kambingnya semula. Supaya apa? Supaya dia dapat meneruskan kehidupan. Kalau tidak, macam mana nak teruskan kehidupan? Kita bukan setakat mendenda dia, bukan setakat menghukum dia, tapi menyebabkan kesengsaraan, kemiskinan, papa kedana kepada dia. Subhanallah. Jadi Nabi Daud setuju dengan keputusan anaknya tadi, mengubah keputusan dia yang awal. Itu yang dikatakan oleh Allah, fafahamnaha Sulaiman. Kami beri kefahaman yang benar dalam kes ini kepada si anak, iaitu Nabi Sulaiman. Subhanallah, ya. Baik. Kita sambung. Wa kullan ataina hukma wa ilma. Dan setiap satu, si bapa ini namanya Nabi Daud dan juga anaknya namanya Nabi Sulaiman, setiap satu ini kami kurniakan kepada mereka hukman wa ilma. Kami berikan hukum dan ilmu. Ilmu kita tahulah, ya, ilmu kita tahu, ilmu pengetahuan Allah berikan. Bapaknya pun pandai, bijak, anaknya pun pandai dan bijak. Tapi apa makna hukman? Apa makna hukman? Kat sini ada beza pandangan sedikit para ulama. Ada mengatakan hukman kat sini ialah kekuasaan. Dua-dua jadi raja. Dengan sebab kebijaksanaan mereka, Nabi Daud pun jadi raja, Nabi Sulaiman pun jadi raja, memerintah. Jadi hukman maknanya pemerintahan dan kekuasaan. Tapi ada juga ahli tafsir yang mengatakan hukman kat sini maknanya kenabian. Jadi kerana itu Allah berikan wahyu, dahlah Nabi Daud tu raja, kemudian nanti anaknya dia raja, ya kan? Tapi Allah tambah kemuliaan itu dengan apa? Lantik dua-duanya itu jadi Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada harta, ada kekuasaan, ada kerajaan, ada pula ilmu, ada wahyu. Hidup mereka sebagai orang yang soleh. Sebab Nabi mesti soleh, Nabi mesti baik. Takkan Nabi itu jadi orang yang tidak adil, orang yang aniaya dan zalim dalam pemerintahan. Tak mungkin kan? Itu kemuliaan yang diberikan oleh Allah. Jadi kita lihat agak berbeza. Ya, Nabi Ibrahim bapaknya tidak beriman, Nabi Ibrahim beriman. Tapi anaknya beriman tak? Dapat anak Nabi, Nabi Ishak, Nabi Ismail, Nabi Yaqub, ya. Nanti ada Nabi Yusuf pula. Ya. Nabi Lut, istrinya tidak beriman. Nabi Nuh, istrinya dengan anaknya pun tak beriman. Tapi Nabi Daud dan Nabi Sulaiman diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dua-dua saleh, dua-dua bijak, dua-dua raja, ada kuasa, dua-dua jadi Nabi. Subhanallah. Tak mustahil tuan-tuan. Tak mustahil. Semuanya terpulang bagaimana kita ini mengharapkan bantuan perlindungan daripada Allah dan bagaimana Allah ingin memimpin kita, keluarga kita, pasangan hidup kita, anak-anak kita dengan kesungguhan kita, insya-Allah, ya. Baik. Kemudian kita lihat sambungan dia. Wasakharna ma'a Dawudal jibala yusabbihna wat-thair. Dan kami tundukkan, mudahkan bersama-sama dengan Daud al-jibal. Jibal maknanya gunung-gunung ganang. Ya, gunung ganang itu kami tundukkan kepada Daud, yusabbihna, di mana gunung ganang yang ada itu boleh bertasbih memuji Allah. Kita tak tahu tasbih mereka macam mana. Kalau manusia bertasbih ni dengan menyebut subhanallah, itu tasbih kan, maha suci Allah. Tapi gunung-gunung kata Allah, kami tundukkan gunung itu terhadap Daud. Maknanya Nabi Daud ini jadi seorang raja yang bukan setakat memerintah manusia, tetapi dia memerintah gunung. Sampai gunung bertasbih dengan Nabi Daud. Subhanallah. Ya. Wat-tair, begitu juga dengan burung dan unggas. Burung terbang ni, semuanya menjadi rakyat Nabi Daud yang bertasbih sama dengan Nabi Daud. Subhanallah. Kita tahu dalam nas-nas yang lain, dalam dalil yang lain, Nabi Daud ini di antara keistimewaan dia itu suaranya merdu. Suara merdu. Kemudian suaranya yang merdu itu sampai disebut sebagai mizmar, bagaikan seruling Nabi Daud ini. Subhanallah. Seorang yang bila bercakap suaranya mendendangkan, kita kata, kedamaian dalam hati setiap orang yang mendengar. Jadi gunung-gunung pun bertasbih sama, ya, dengan Nabi Daud dalam kemerduan tadi.
Burung-burung begitu juga, subhanallah. Ya, bertasbih memuji Allah. Jadi burung-burung ni tuan-tuan, sebab itu para ulama mengatakan burung-burung yang berkicauan, suaranya yang macam-macam rupa, macam-macam jenis burung, macam-macam bunyinya, itu semua adalah merupakan tasbih burung-burung ini memuji penciptanya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jadi manusia pula, kita suka dengar bunyi burung kan? Ada burung yang sedap-sedap, burung apa biasa? Saya tak pandai sangat. Ada burung merbuk, ada burung mat jambul, ada burung apa ya? Kalau burung murai becok tapi taklah sedap sangat ya. Kalau burung tiung pun becok, tapi yang biasa itulah burung tekukur ya, burung merbuk lah yang selalu disebut orang. Subhanallah, kita memuji burung. Ada sebagian orang di antara kita sampai jadi hobi. Ya, pelihara burung pasal nak menikmati bunyi burung. Menikmati bunyi burung. Ya, sedapnya burung ni suaranya, ya Allah, kadang-kadang kita sanggup belanja $1000 untuk beli burung yang mahal-mahal sebab kita ni maknanya menikmati merdunya suara burung. Kita kena sedar tuan-tuan puan-puan sekalian, bunyi suara burung itu ialah bunyi dia bertasbih kepada Allah. Kita jangan lupa kalau kita menikmati bunyi burung. Rumah saya buka tingkap 4, buka saja depan tu pokok besar-besar. Ya, burung berkicauan daripada pagi sampai ke petang. Tak payah nak pelihara, memang naturally ada. Ya, datang burung-burung berkicau depan rumah saya. Allah, bila dengar subhanallah. Bagi orang beriman bila dengar bunyi burung yang kita nikmati sedapnya, ya, enaknya, merdunya, itu sebenarnya tasbih burung kemuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita lihat burung, kita kena ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Sebab itu kita jadi orang beriman ini bila nampak apa pun yang mengkagumkan kita. Kejadian alam yang ada. Tengok pagi-pagi subhanallah. Pagi tadi pula bila terbit matahari, tuan-tuan, kalau yang menghadap ufuk timur, cantik tuan-tuan, kemirah-mirahan langit tu. Ya, sebelum terbit matahari. Bila nampak, sebut subhanallah. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Itu ada tasbihnya. Menyebut, ya Allah, ya Tuhan kami, ini keindahan ini kau jadikan tidak sia-sia, ya Allah, maha suci engkau ya Allah. Maha suci engkau ya Allah, subhanak. Itu bertasbih kita memuji Allah. Rabbana faqina adzabannar, dan peliharalah kami daripada azab neraka. Burung-burung berkicau bertasbih. Kita tengok burung berkicau, kita pun turut bertasbih memuji Allah. Sebab itu pelik kalau ada orang yang suka dengar burung, jaga burung, duduk berjam-jam, ya, gantung burung depan rumah ke, bawa pergi mana-mana, tengok hayal, sembahyang tak buat. Ada tak? Wallahu alam. Kalau ada tuan-tuan, pelik orang macam gini, ya. Patutnya kita dengar suara burung, kita ingat Allah. Merdunya burung itu sebab Allah beri kemerduan itu. Dia berkicau kerana Allah suruh dia bertasbih, dan itu tasbih dia memuji Allah. Kita dengar, kita ngawak, hayal, kita pula tak mampu nak bertasbih memuji Allah. Kita pula sampai lupa nak berdirikan salat kita, kewajipan di hadapan Allah. Jangan macam itulah tuan-tuan ya, kalau masih ada lagi. Itu tasbih burung, ya. Baik, daripada zaman Nabi Daud lagi. Kemudian sambungannya, wa 'allamnahu san'ata labusin lakum. Satu lagi keistimewaan Nabi Daud ini, anugerah diberikan oleh Allah, ialah kami mengajar Nabi Daud itu kepandaian dan kemahiran membentuk baju besi. Ya, baju besi itu baju orang pakai bila masuk peperangan. Sebab itu kata Allah Subhanahu Wa Taala, lituhsinakum min ba'sikum, untuk melindungi kamu ketika kamu berperang. Sebab itu dalam sejarah, kalau kita lihat penulisan ahli-ahli tafsir mengatakan orang pertama yang mencipta baju besi untuk jadi perisai waktu peperangan itulah Nabi Daud. Itu kemahiran yang Allah berikan kepada beliau. Ya. Sampai sekarang baju besi dah macam-macam, bukan bajunya aja, dengan kenderaan perangnya, dengan senjatanya, semua daripada besi tuan-tuan. Yang pertama sekali yang mencipta baju besi sebagai perisai dalam peperangan itu Nabi Daud. Siapa yang kurniakan kepandaian itu? Ya Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Fahal antum syakirun, maka apakah kamu mahu semua bersyukur kepada Allah? Sebab kita bila datang selepas Nabi Daud, kita mewarisi kepandaian itu, kita mewarisi kemahiran itu untuk membentuk besi. Sampaikan besi ini yang berat, yang keras ini kerana kepandaian yang Allah berikan kepada kita. Besi yang berat ini yang bawa kita berlayar. Kita pergi tepi laut, kita ambil besi satu, katalah bongkah besi, kita campak, tenggelam.
Tapi kita nak merentas lautan, nak terapung di atas lautan, nak sampai ke tujuan yang beribu batu jauhnya, nak menyeberangi lautan, kita mencipta kapal sebesar-besar kapal buat daripada besi, tuan-tuan. Begitu dengan kapal terbang. Kita buat kapal terbang, kalau buat kapal terbang kertas ya, lipat betul-betul, ada caranya, ada tekniknya, baru campak tu dia boleh melayang sikit sebelum jatuh ke tanah kan. Cuba campak besi, jatuh. Mana besi boleh melayang gitu macam kertas kan. Tapi yang jadi kenderaan kita, subhanallah, besi yang berapa ribu tan tu, yang namanya kapal terbang. Itu pula yang boleh terapung dengan kepandaian ilmu yang kita miliki, dengan kemahiran yang kita ada. Kurniaan siapa? Kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Fahal antum syakirun, kata Allah, maka apakah kamu itu mampu dan mahu bersyukur kepada Allah? Subhanallah. Banyak betul nikmat Allah kasih pada kita ya tuan-tuan sekalian ya. Jangan lupa untuk bersyukur. Kita sambung sedikit lagi. Itu si bapa Nabi Daud. Nabi Sulaiman pula macam mana yang kita kata tadi, Nabi Sulaiman lebih bijak daripada bapaknya. Nabi Sulaiman lebih bijak daripada bapaknya. Kurniaan apa yang Allah berikan kepada Nabi Sulaiman? Kata Allah, wali Sulaimana riha asifatan tajri bi amrihi ilal ardi allati barakna fiha. Kemuliaan dan kelebihan Allah berikan pada Nabi Sulaiman pula ialah kami kurniakan kepada Sulaiman itu ar-rih, angin, asifah yang tiup dengan kencang. Tajri bi amrihi ilal ardi allati barakna fiha, yang mana angin itu boleh diarahkan oleh Nabi Sulaiman sampai ke mana-mana bahagian bumi ini yang dia inginkan. Jadi kalau si bapa menguasai gunung, sampai gunung boleh bertasbih sama dengan dia. Memerintah burung, sampai burung boleh bertasbih sama dengan Nabi Daud. Kalau si bapa ada kemahiran boleh membentuk besi jadi baju perang untuk melindungi keselamatan waktu peperangan. Tapi si anak Allah berikan keupayaan untuk mengawal angin. Dia boleh kontrol angin. Dia boleh arahkan angin. Dan bukan angin yang sepoi-sepoi, yang pelan-pelan, yang asifah, angin yang kencang pun, angin ribut pun Nabi Sulaiman boleh arahkan. Kau pergi sana, kau pergi sini, subhanallah. Angin ni apa untung kita boleh kontrol, tuan-tuan. Allah, kalau boleh kontrol emas kan bagus. Angin tak dikontrolnya. Tuan-tuan, pertama itu hujan. Terhasil daripada apa? Itu kan air di atas permukaan bumi dia evaporate. Naik ke atas. Dia berkumpul. Macam mana boleh naik ke atas? Antaranya dengan adanya angin. Panas matahari dengan ada angin dia akan evaporate. Kalau angin tak ada, dia tak evaporate dengan mudah. Sampai ke atas dia berkumpul. Kumpul berat, awan daripada awan kecil sampai awan mendung besar. Bila dah berat, dia akan turunkan hujan. Macam mana boleh turunkan hujan? Sebab ditiup angin. Angin tu akan tiup tolak. Awan itu daripada kecil bergerak sampai dia besar. Sampai mana datang keputusan perintah daripada Allah, ditiup angin, sampaikan turunlah hujan tadi. Jadi kalaulah Nabi Sulaiman, Allah berikan satu anugerah boleh kontrol angin, maknanya boleh kontrol hujan, tuan-tuan. Sebab itu kata Allah, apa tadi? Tajri bi amrihi, angin itu boleh meniup, bergerak bi amrihi dengan perintah Nabi Sulaiman ilal ardil lati barakna fiha, sampai ke kawasan bumi yang kami berkatinya. Berkati maknanya apa? Turun hujan kat situ. Hujan kan barakah daripada Allah. Jadi kalau Allah kata angin tu menolak atas perintah Nabi Sulaiman sampai ke bahagian mana bumi yang kami berkati, maknanya itulah nak diturunkan hujan. Jadi bayangkan kalau ada seorang insan boleh kontrol hujan, nak turun kat mana, negerinya tak akan kering, negerinya tak akan ketandusan. Ya, tengok lain macam dah 2 hari tak hujan ni, mana awan pun tak ada, boleh arahkan angin, kau tengok mana-mana ada awan yang berat, suruh tolak, datang kat negeri ni. Kaya negerinya, melimpah ruah rezekinya, subhanallah. Kemudian kedua, angin yang kencang juga boleh jadi senjata, tuan-tuan, subhanallah. Angin tiupan kalau kencang tiup dengan puting beliung ke, dengan ribut taufan ke, boleh mendatangkan kehancuran besar-besaran. Manusia dengan segala kecanggahan teknologi senjata yang kita ada pada hari ini pun kalau datang ya ribut taufan yang besar, ini kita kata apa ni, bencana alam yang besar seperti ini, tak ada negara dengan kekuasaan yang dimiliki yang mampu menghalang, tuan-tuan. Ribut taufan datang habis hancur semua. Hancur. Begitu juga subhanallah. Bukan setakat ribut taufan, banjir besar dengan adanya angin tadi yang dapat dikawal oleh Nabi Sulaiman.
Kalau kita lihat bencana alam antaranya pada hari ini yang masih dihadapi oleh sebagian negara ialah kita kata kebakaran besar-besaran. Hutan ratusan ribu kilometer persegi. Habis, rumah-rumah hancur, terbakar, hangus. Bila dibakar dengan kita kata api yang melanda. Api itu semarak bukan sebab tanah tu saja kering, bukan sebab pokok-pokok saja kering, tapi dengan sebab ada angin. Angin itu yang menyemarakkan api yang ada. Sebab itu bila angin tiup, susah. Pegawai-pegawai kita kata bomber, firefighters dan sebagainya susah nak kawal sebab angin itu yang akan menentukan, akan menolak ya api itu yang cepat semarak, api itu cepat hidup membakar dengan sebab ada angin. Jadi kita bayangkan, wah hebatnya kuasa Nabi Sulaiman diberikan oleh Allah kalau dia boleh kontrol angin, tuan-tuan. Itu kekuasaan, kelebihan yang ada pada Nabi Sulaiman. Wa kunna bikulli syai'in alimin, dan kami memang pada setiap perkara yang berlaku yang kami berikan yang dibuat oleh Sulaiman tadi, kami sangat mengetahui. Allah tahu Nabi Sulaiman orang dia macam mana. Dia ada kuasa tadi, ada kelebihan tadi, ada kemampuan itu. Nabi Sulaiman tidak pernah menyalahgunakan kuasanya. Subhanallah, bukan itu saja. Dalam ayat yang terakhir pada hari ini, ayat 82, firman Allah Subhanahu wa taala, wa minasyayatini, begitu juga daripada kalangan syaitan-syaitan. Subhanallah, syaitan-syaitan. May yaghusuna lahu, ada di antara syaitan-syaitan ini yang sanggup menyelam untuk Nabi Sulaiman. May yaghusun, yaghusun menyelam, masuk dalam lautan. Lahu, untuk Sulaiman itu. Wa ya'maluna amalan duna dhalik, dan syaitan-syaitan ini yang boleh buat kerja-kerja selain daripada itu, bukan setakat menyelam dalam lautan saja. Kat sini tuan-tuan kalau kita baca kitab-kitab tafsir ya, sebahagiannya subhanallah macam-macam cerita pelik ada. Ini pernah kita bincangkan kemarin. Ini di antara cerita-cerita yang kadang-kadang didatangkan oleh penulis-penulis kitab tafsir yang terpulang menjadi tanggungjawab pada kita untuk siasat. Ada ketidaksandarannya, ada ketidak hadisnya daripada Nabi SAW. Tapi kalau tak ada, tak adalah. Kita setakat baca tapi jangan pegang. Macam-macam cerita. Yang bukan-bukan tuan-tuan, puan-puan sekalian, subhanallah, itu istilahnya dalam ilmu tafsir disebut sebagai Israiliyat. Israiliyat maknanya apa? Cerita-cerita tentang nabi-nabi yang terdahulu yang tidak ada sandaran, yang tak dapat diterima oleh pegangan dan prinsip agama kita. Contoh ya, saya lupa nak cakap tadi bila dalam kisah Nabi Lut. Bagi kita habis, Nabi Lut itu kata Allah Subhanahu wa taala kana minas salihin, dia termasuk orang yang soleh. Bila Allah Subhanahu wa taala hancurkan kaumnya, hancur semua yang tak beriman, Nabi Lut Allah selamatkan dengan keluarganya, dengan orang beriman ya. Habis ceritanya, orang yang soleh sampai hujung hidupnya. Tapi dalam sebahagian kitab-kitab yang dipegang oleh sebahagian ahli kitab, tuan-tuan kalau kita baca ya, kisah mereka dalam kitab mereka tu lain sikit. Nabi Lut digambarkan sebagai seorang lelaki. Bila kemudiannya Allah dah selamatkan daripada musibah yang Allah turunkan pada kaumnya, dia pun bergerak pindah ke negeri lain. Dengan siapa? Dengan keluarganya. Sampai satu tempat, dia masuk ke satu gua untuk bermalam, berlindung, ada 2 anak perempuan dia. Ini cerita mereka ya. Ini yang kita kata kalau disebut dalam kitab tafsir cerita seperti ini, itu dinamakan sebagai Israiliyat. Kisah-kisah yang tak ada prinsipnya, bertentangan dengan agama kita, yang kita tak boleh terima. Saya sebut ni sebagai contoh. Ya, supaya kita berhati-hati bila kita baca kitab tafsir dan sebagainya. Jangan semua yang cerita itu kita dapat terus kita pegang, kita sebarkan. Jangan. Ada sebahagian tu memang pengarangnya, ulama kita menulis sebagai kita kata anjuran untuk kita berhati-hati. Ini ada cerita seperti ini. Bila kita baca bukan kita pegang, dia hendak kita baca, kita tahu. Jangan kita pegang cerita yang seperti ini, tuan-tuan. Ya. Jadi Nabi Lut, kisah mereka lah ahli kitab yang itu. Ya. Nabi Lut bila bermalam di dalam gua tadi, anak perempuan dia 2. Anak perempuan ni buatkan arak daripada anggur untuk bapaknya minum. Bapaknya siapa? Nabi Lut. Dalam kisah mereka, ya, sampailah bapak tu dah minum, jadi mabuk. Dia ini kita kata menodai kedua-dua anaknya. Anak perempuan dia sendiri. 2 anaknya. Sampai 2 anak itu melahirkan anak hasil daripada perbuatan tak baik si bapaknya. Siapa si bapak tadi lagi sekali? Nabi Lut kata mereka. La haula wala quwata illa billah. Kalau macam gitu takkanlah dikatakan Nabi Lut tu orang solehin. Kalau dah macam gitu sampai anak sendiri pun dikerjakan 2 sekali sampai hamil. Apa beza Nabi Lut dengan kaum dia sendiri yang telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Jadi kisah seperti kalau kita jumpa dalam kitab tafsir,
sebagai kita berhati-hati. Ingat, jangan terus pegang. Ya, sebab itu bila baca kitab, para ulama pesan, bila baca kitab mesti berguru. Bila baca kitab mesti berguru. Ini kadang-kadang kita baca kitab, dah lah tak ada guru. Semua yang ada kitab kita main cekup semua sekali. Lepas tu kita keluarkan kat Facebook kita pula share. Ya, sharing is caring kita kata. Kan? Kita share cerita kita dapat daripada kitab ni kat Facebook kita, kat Instagram kita. Kita sebarkan dalam WhatsApp kita, kasih pada saudara mara, kasih pada sahabat handai. Subhanallah, kita menyebarkan satu kisah yang sebenarnya dalam kitab tu pengarang tulis untuk kita berjaga-jaga. Kita pula share pasal kita nak promote pula cerita seperti ini. Jangan, kena jaga-jaga tuan-tuan. Ya, begitu dengan kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman, banyak kisahnya. Termasuk dalam ayat ini di antara ayat yang kalau kita lihat para ulama katakan kita ambil yang zahir begitu saja. Jangan cari detailnya. Apa ayat ni cerita? Ayat ni cerita ialah betapa syaitan-syaitan itu malah boleh diarahkan oleh Nabi Sulaiman untuk menyelam dalam lautan. Dan syaitan-syaitan ini juga boleh diarahkan oleh Nabi Sulaiman untuk buat kerja-kerja selain daripada itu. Apa maknanya? Ada mengatakan kemungkinan masuk dalam lautan itu sampai mereka dapatkan mutiara dan sebagainya sebagai memberikan dan menambah kekayaan Nabi Sulaiman sebagai seorang raja. Mungkin. Kalau setakat itu okeylah, tak mustahil. Kemungkinan juga ini bahasa kiasan. Bahasa kiasan. Apa kiasannya tuan-tuan? Syaitan dijadikan daripada api. Betul tak? Api. The last thing that a fire would want to face ialah water. Kalau namanya api, paling yang ditakut apa? Air. Sebab itu Nabi pernah pesan kan? Nabi pernah kata orang marah itu puncanya syaitan. Syaitan dijadikan daripada api. Api dipadamkan dengan air. Nabi kata oleh kerana itu kalau ada di antara kamu yang marah, ambillah wuduk. Nampak tak logiknya? Syaitan dijadikan daripada api. Api dipadamkan dengan air. Kalau kamu marah, ambil wuduk. Sebab wuduk akan padamkan kemarahan itu. Jadi ada mengatakan ayat ni kiasan. Syaitan dijadikan daripada api. Benda yang dia tak akan buat ialah masuk dalam air. Masuk menyelam lagi dalam lautan. Tak akan syaitan nak buat. Tapi bila dikatakan demikian menggambarkan betapa Sulaiman diberikan satu kehebatan oleh Allah, mukjizatnya, kelebihannya sampai syaitan itu terpaksa tunduk perintah Sulaiman buat benda yang asalnya dia tak nak buat. Dia tak suka buat, dia takut buat pun Nabi Sulaiman kalau perintahkan dia akan buat. Menyelam masuk lautan sekalipun. Ya, ada ahli tafsir mengatakan itu sebagai kiasan bahasa. Pokoknya Nabi Sulaiman ini punya kuasa memerintah ke atas manusia, memerintah angin, memerintah syaitan sekalipun. Subhanallah. Kita boleh? Ada mengatakan dia boleh? Saya Ustaz, Tuhan kasih saya darjat tinggi makam. Ustaz tak ada, saya ada kata dia. Apa awak boleh buat? Kata dia, saya Allah kasih satu kelebihan. Syaitan boleh tunduk cakap saya. Subhanallah. Bila ada di antara kita cakap macam tu, sebenarnya dia yang dah tunduk pada tipu daya syaitan dah kena kelentung dengan syaitan kalau macam tu. Subhanallah, la ilaha illallah ya. Kita jangan permainkan. Ayat-ayat ini hanya Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang kelebihan nabi-nabi yang tertentu. Ya. Wa kunna lahum hafizin, dan kamilah yang memelihara mereka itu. Nabi Daud Allah pelihara, Nabi Sulaiman Allah pelihara. Subhanallah. Jadi tuan-tuan, apa rumusan yang kita dapat kisah-kisah ini? Rumusannya ialah Allah berikan kemuliaan kepada siapa pun yang Allah kehendaki dan tak ada siapa boleh menghalang. Allah nak kasih kemuliaan pada Nabi Ibrahim, Allah kasih kemuliaan. Allah nak kasih kemuliaan pada Nabi Daud, Allah kasih kemuliaan. Begitu dengan Nabi Nuh, Nabi Lut, siapa pun Nabi. Allah nak kasih pada siapa yang Allah hendak, kita tak boleh menghalang. Dan Allah nak kasih kemuliaan dalam bentuk yang macam mana pun, itu kuasa Allah. Allah nak kasih pada Nabi Daud sesuatu yang Allah tak kasih pada Nabi Sulaiman, terpulang pada Allah. Allah nak kasih pada si anak kelebihan yang Allah tak kasih pada bapaknya, terpulang pada Allah. Allah nak kasih kemuliaan keturunan kepada Nabi Ibrahim, anak-anaknya jadi Nabi. Yang mana Allah tak kasih kepada Nabi Nuh, sebab Nabi Nuh anaknya kufur. Terpulang pada Allah. Bukan hak kita nak mengata pula, oh tengok Nabi Ibrahim bagus, Nabi Nuh apa je. Jangan tuan-tuan. Begitu antara kita dengan kita dalam masyarakat, saya katakan tadi, jangan sebut kekurangan keluarga orang lain, tak. Kalau dengan sebab dia tu ada kekurangan keluarga, dia entah anak, dia entah isteri, entah apa macam mana kehidupan mereka, itu kepada kita buat dia tak payahlah nak sibuk jadi orang baik. Tuan-tuan,
Kalau itulah puncanya orang tak payah dan tak sepatutnya buat baik. Nabi daripada awal tak akan teruskan tugas jadi Nabi SAW. Kenapa? Macam mana aku nak ajak orang beriman? Pakcik aku sendiri Abu Lahab sampai Allah kutuk dalam Quran. Kalau itulah, subhanallah. Tapi Nabi teruskan. Nabi teruskan tugasnya. Sebab Nabi cukup menyedari dan disedarkan oleh Allah. Hidayah di tangan Allah. Begitu kita. Fikirkan tentang diri kita, fikirkan tentang keluarga kita. Jangan sibuk mengata keluarga orang lain. Nabi Daud, Nabi Sulaiman pula, anak dan bapa sama-sama beriman kepada Allah, sama-sama dapat kemuliaan menjadi Nabi yang dikurniakan oleh Allah. Subhanallah, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Allah kurniakan kebahagiaan kepada kita. Ya, mudah-mudahan Allah tetapkan keimanan kita, kita membaca ayat Quran. Ramadan ini menjadi peluang dan kesempatan kita ini menyuburkan kembali komitmen kita dengan kitab Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah bila akhlak kita itulah Al-Quran, bila bicara kita itulah semurni Al-Quran, bila fikiran kita itu penuh dengan Al-Quran, bila pandangan mata kita itu dipandukan Al-Quran, hidup kita senang tuan-tuan, tak sakit hati tengok orang lain, ya, tak sakit hati fikirkan keaiban orang lain, hidup kita tenang, malam kita boleh tidur. Ini tidak, kita kalau sibuk tengok keburukan, keaiban orang lain, kita nak mengata tuan-tuan, orang tu tidur tetap tidur, tak ada masalah. Kita pula yang sakit hati ini yang tidurnya tak tenang, makannya pun tak khusyuk, solatnya pun tak kenyang. Makan pun tak kenyang, solat pun tak khusyuk pasal fikir pasal orang lain. Jangan. Allah, kita nak jalan ke depan sama-sama. Bukan kita nak jalan ke depan bentis orang lain. Itu bukan sikap orang beriman. Kenapa pada hari ini masih lagi ada orang Islam seperti itu? Nak jalan ke depan, ya nak jalan ke depan. Nak maju, ya nak maju. Tapi sibuk bentis orang lain. Sibuk jatuhkan orang lain. Sibuk aibkan orang lain. Tak. Kita nak jalan sama-sama. Ayuh. Mudah-mudahan semuanya diberikan hidayah oleh Allah. Ya, sekian saja pertemuan kita untuk musim ini. Kita dah sampai pada penghujung kuliah yang terakhir. Kuliah tafsir kita anjuran Masjid Darul Makmur. Kita akan bercuti untuk beberapa minggu dan nantikanlah pengumuman daripada pihak Masjid Darul Makmur bilakah akan dimulakan lagi. Jadi ingat tuan-tuan puan-puan sekalian ya, ini kisah kita yang terakhir ya, kisah Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman. Yang anugerah yang banyak daripada Allah, kita bermohon mendapat curahan barakah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Selamat meneruskan hari-hari yang terakhir bulan Ramadan. Selamat menambah kegigihan dan semangat kita untuk mencapai penutup Ramadan yang penuh dengan kejayaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selamat menyambut Aidilfitri nanti minggu hadapan dalam keadaan kita benar-benar merasakan dan meraihkan kemenangan yang Allah anugerahkan kepada kita, kemenangan menjinakkan nafsu, kemenangan mengangkat darjat kita di sisi Tuhan, kemenangan meraih cinta Allah Subhanahu wa taala, kemenangan dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ketahuilah dan Allah menjadi saksi saya betapa tuan-tuan dan puan-puan sekaliannya amat saya kasihi kerana dipilih oleh Allah menjadi saudara-saudara saya. Saya sayang tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.